which consists of topic 4. So sekarang kita nak revise topik 5. So kita akan tengok daripada Medbus yang ke-7 dan yang ke-9. So yang ke-9 dah live dah dalam, dah ada dah soalan dia. So boleh try buat. Nanti hari Khamis kita akan discuss pula lah yang ke-9. So untuk hari ni, kita tengok dulu yang ke-7, part 2. Part 2 sebab part 1 saya dah bincang dengan P1 pagi tadi. So jom kita tengok. Okay, so UPS 2 is very important, consists of topic 4 and topic 5. Okay, as you all know that UPS please give a big mark lah untuk you punya final exam kan. Okay. So, saya baru dapat result. What? Congratulations, very good result among ini record. Okay, conversation. And for those yang tak dapat fourth lesson about mathematics, I'm so sorry. I can see from P5 Umairah dengan Shah kot yang tak dapat fourth lesson about math. I'm so sorry. So hopefully that we can do better lah for this sem or untuk everyone else pun. Okay, so kita move on to this question. Position vectors of points A, B and C. So bila dia adalah position vector, so bila bermaksud kita ada OA, OB dengan OC. So points lah, points A, points B and points C. So we have points A 3, 0, 1, point B 4, 6, -1 and point C 8, 5, -2. So this is point A, B and C. Which of the following statements are true about point A, B and C? Adakah dia membentuk segitiga? Yes, when we have 3 points, of course dia boleh membentuk segitiga. A, B, C is a right angle triangle. So nak tahu right angle ke tidak, kita kena tengok dia punya dot product. Sebab kalau kita ada this one A, B, C contohnya lah. So this is a right angle triangle. So macam mana nak tahu dia right angle triangle? Two of the vectors, bila kita dotkan, kita buat dot product between two vectors dia, kita akan dapat equals to 0. Kenapa? Sebab kita tahu properties yang if two vectors, kita dotkan dia dan jawapan dia equals to 0, maksudnya vector tu adalah perpendicular. Kan perpendicular, maksudnya perpendicular lah. Satu vector ke atas satu vector lagi yang 90 darjah daripada dia. Okay, so ABC is a right angle triangle. We don't know. We have to find first our AB dengan AC. Let's see. So AB is equals to OB minus OA. So OB adalah 4, 6, -1 minus 3, 0, 1. Kalau ada apa-apa nak tanya, interrupt je saya. 1, 6, -2. And AC is equals to OC 8, 5, -2 minus dengan OA 3, 0, 1. So 8 minus 3 is 5, 5 minus 0 is 5, -2 minus 1 is -3. Okay, kita juga selain daripada boleh cari AB, okay, kita juga boleh cari AC dan juga kita boleh ada direction vector BC. Or the other way round. Kalau kita terbalikkan dia, macam kita ada BA, kita ada AB tapi kita nak BA, BA just -1, -6, +2 lah, terbalikkan sahaja. Okay, vector BC adalah OC 8, 5, -2 minus OB 4, 6, -1. So kita dapat 8 tolak 4, 4, 5 tolak 6, -1, -2 tambah 1, -1. Oh, -1, 1. So kita tengok, kita ada 3 direction vector ni. Kalau kita buat dot product between dia, let's say AB dot AC, kita ada 1, 6, -2. Kita dotkan dengan 5, 5, 3.
So 1 darab 5, 5. 6 darab 5, 30. 2 darab 3, 6. So 30 tolak 6, 24 tambah 5, 29 lah. 29. How about AB dot BC? Saya ada salah kira, tak pernah ada, tolong beritahu ya. Okay, kita ada 1, 6, negatif 2. Dotkan dengan 4, negatif 1, negatif 1. Kita ada 4 minus 6 plus 2. 4 tambah 2, 6, 6, 0. So, maksudnya di antara AB dengan BC yang 90 darjah. So, kita boleh lukis triangle kita tu macam ni lah. Okay. Ni AB. Ni BC. Okay. Dia 90 darjah. Sebab AB tadi dengan AC tadi dia tak 90 darjah lah sebab dia dapat value. So, kalau AB dengan BC. Dia 90 darjah sebab bila kita dotkan these two vector, kita dapat kosong. So, sahihlah bahawa AB dengan BC tu dia perpendicular to each other. So, adakah ini right angle triangle segitiga bersudut tegak? Jawapannya, ya. Okay. So, jawapan dia ya. Boleh tak soalan saya? Boleh tak saya terus nak buat dot product between this vector dengan this vector? Ataupun this vector dengan this vector. Saya terus buat dot product. Boleh tak? H5P5. Boleh kami tu? Boleh tu. Tak boleh. Kenapa? Sebab ini adalah position vector. Dia points. Nampak tak apa yang saya cari kat sini? Saya cari dulu dia punya direction vector. Kenapa saya susah-susah cari direction vector? Kenapa tak terus je guna ini? Sebab ini adalah points ataupun position vector. So soalan saya lagi sekali, bolehkah kita buat dot product between these three vectors ataupun these two, these two, these two? Bolehkah? Okay, macam tu tak boleh. Tak boleh sebab ini tiga-tiga ni adalah points. Dan points tidak menunjukkan arah AB. Dia menunjukkan arah yang daripada origin OA, OB, OC. Padahal segitiga kita tak ada berkait pun dengan origin. So, bila kita nak cari direction vector dekat segitiga ni, dia mestilah originate daripada origin kalau kita nak guna this one. Tapi sebab yang kita ada ni, segitiga kita ni AB dengan sini tak originate daripada origin, dia ada dia punya direction dia sendiri, maksudnya daripada A ke B, daripada A ke C, daripada B ke C, macam itulah. Okay, so BA dot BC is equals to 0. So kita dah buat tadi kan, BA dot BC, so AB. Awak pun boleh cuba kalau awak tak percaya, cuba tengok ni AB kan. So kalau BA, BA adalah negative 1, negative 6, 2. Kenapa? Macam mana saya dapat? Sebab saya ada AB. So BA terbalikkan dia sajalah. BC kita 4, negative 1, negative 1. So kita pun kira kita dapat negative 4 plus 6 minus 2. So kita dapat kosong jugalah. So awak buat AB cross BC ataupun BA cross dot BC, awak still akan dapat jawapan yang sama walaupun arah dia berbeza tadi ya. So 0. So ini salah. So jawapannya A, 1 and 2 sahaja. Okay, untuk soalan ni ada apa-apa nak tanya? Oh, saya tak ada medium. Okay, so kita kena cari dulu dia punya direction vector. Ingat, kita hanya boleh buat dot product ataupun cross product kalau dia adalah direction vector. Okay, which of the following? So, ni sebenarnya saya dah explain dekat atas. Saya ni terkopi sebalik soalan ni. Okay, yang ni pun awak dah buat dalam konsep practice. This is true. Ini tak boleh. Bila kita ada dua vektor yang sama, kita crosskan dia, kita confirm akan dapat kosong. Dan vector perpendicular to U and V is a vector product of U and V.
Maksudnya bila kita crosskan dua vektor, kita akan dapat satu vektor yang lain. Let's say kita panggil dia vektor W lah. Okay, vektor W ni sifat dia adalah dia perpendicular to U dan dia juga perpendicular to V. Macam tu. Okay, so all the above this is correct D. Okay, seterusnya. Given three vectors U, V and W. Okay, dia kata find the value of alpha if U and V are perpendicular. Sekali lagi, banyak-banyak kali dah kita ulang properties ni. Kalau U dengan V ni perpendicular, maksudnya U dot V is equals to zero. So U dot V 10, negative 5, 5, V dot with 3, 2, alpha. So 30 minus 10 plus 5 alpha is equals to 0. So 20 is equals to negative 5 alpha. Alpha is equals to negative 4. So kalau awak, sebab ini ada pilihan jawapan yang macam ni kan. So awak dah tahu dah sebenarnya memang jawapan dia A tanpa awak cari B pun, sebab A sahaja yang pilihan jawapan dia A equals to negative 4. Okay, tapi kalau kita nak lagi confident, kita try buat yang B ni pula. Beta if U and W are parallel. Kita tengok eh. U 10, negative 5, 5. W negative 30, 15 beta. So bila dia parallel, dia punya apa? Direction tu sama. So kalau 10 ni dengan negatif 30 ni, dia sepatutnya equivalent. So 10 nak dapat negatif 30, kita buat apa? Kita darab negatif 3. Darab negatif 3 kan. So kalau yang elemen J ni pula, kita darab negatif 3, negatif 5, darab negatif 3 dapat 15. Okay, betul. So seterusnya nak dapatkan beta kita ni, 5 ni pun kena darab negatif 3 lah. So 5 darab negatif 3 dapat negatif 15. So beta betul equals to negatif 15. So macam tu buat dia soalan ni. Okay, seterusnya determine which of the following statement are true about vector A and B. So this is the first property of a scalar product, dot product. Okay, this is also correct. And then this is not correct. Number 2 salah sebab ini cross product. So A cross B dia tak sama dengan B cross A. Kalau nak samakan, ini kena letak negatif. A cross B is equal to negatif. A cross B, kita tukar kedudukan dia lah. Macam tu. So nombor 2 tu salah, tak boleh. Kalau dot, kalau dot product betul. Tapi kalau dia sebab dia cross product, so salah lah. Okay, ni salah. A dot B dengan B dot A. Tapi kalau dia dot product, dia betul. Tak ada masalah. A, B ke B, A ke, betul je. If vector A and B are perpendicular, then A dot B equals to 0. So couldn't agree more. Memang kita dah jumpa ni banyak kali dah. Kalau dia adalah perpendicular, then A dot B equals to 0. So 1, 3 and 4 jawapan dia B. Okay, seterusnya kita tengok which of the following are equally inclined to exist. So exist ni adalah yang ni. Wow. Saya macam lukis. Kenapa dia tak mahu? Takpelah. Kita nak cakap exist tu dia adalah yang 3 dimension. Kalau selalunya kita ada X dengan Y sahaja, tapi bila dia 3 dimension, kita ada lagi satu garisan yang kita tak nampak dia, kita tak boleh nak lukis sebab dia 3D kan, dia tak boleh berdekat dekat macam atas satu kertas lukisan tu 2D sebab kita boleh lukis dia. Tapi kalau 3D ni kita tak boleh lukis dia sebab dia benda, dia membentuk orang kata isi padu lah macam tu. So kat mana garisan Z tu kalau lukis, selalunya orang lukis macam ni.
Sebenarnya dia bukan macam itulah, dia sebenarnya terkeluar sikit daripada ni. Maksudnya kalau dekat kertas 2D macam ni, kalau X dengan Y dekat atas garisan ni, Z tu dia apa? Macam ni lah nampak. Okay, dia terkeluar daripada kertas tu secara menegak macam ni. So that is your dimension X, Y dengan Z. So bila dia kata equally inclined to exist, so Y ni diwakili oleh J, X ni diwakili oleh I, dan Z diwakili oleh K. So kena plus I plus J plus K lah. Okay, plus I plus J plus K. So jawapan dia C. Ini barulah dia equally inclined to the exist. Maksudnya dia selarilah ni, ni K. Ini I. Ini naik ke atas J. Macam tu eh. So dia diwakili oleh setiap exist tu. Okay, seterusnya. Find a vector in the direction of 5, negative 1, 2 and has magnitude. Okay. So ini adalah vektor kita 5, negatif 1 dengan 2. Dia bila dia kata sama direction, sama direction vektor ni yang kita nak cari yang sama direction dengan dia, mestilah berada pada positif, negatif, positif juga. Elemen I dia mesti positif, ataupun kalau nak sama dia negatif, positif, negatif. So antara dua ni lah. Okay, kita tengok ada tak yang ni positif, negatif, negatif. Ni positif, negatif, positif. Yang ni negatif, negatif, positif. Ini positif, positif, positif yang D lah. So kalau kita tengok kat sini, jawapan kita yang direction dia sama macam positif, negatif, positif ni yang B lah. B nampak ni positif, negatif, positif. Dan dia lagi satu maklumat kat situ supaya kita boleh check sama ada betul ke tidak, which is the magnitude. So boleh dah cari magnitude untuk B ni betul tak 8. So macam nak cari magnitude? 40 over 30 squared plus 8 over 30 squared plus 16 over 30 squared. Macam tu kita square rootkan dia. So dapatlah magnitude. Dia mesti dapat jawapan dia 8. So itu maksudnya dia in the direction of. Kalau saya nak kata 1 negatif 2i plus 2j plus 3k. Okay. Dan yang sama direction dengan dia adalah 2i minus 4j plus 6k. So ini kita boleh kata dia sama direction lah. Nampak dia punya tanda pun selari. Ni positif, negatif, positif. Ni positif, negatif, positif. Ha, macam tu. Okay, so far ada apa-apa soalan untuk ni? Tak ada media. Okay, kita tengok paralelogram. So, this is a paralelogram, kan? Dia kata one side is 3i plus j minus k. One side. Okay, and diagonal dia macam ni. 2i plus j minus 2k. So kita tahu nak cari area ni kita kena buat cross product between those two vectors. So kita pun crosskan dia. I, j, k, 2, 1, negative 2, 3, 1, negative 1. Okay. So negative 1 plus 2 i minus negative 2 plus 6 J plus 2 minus 3 K. Okay, so negative 2 minus 1 is I. 6 tolak 2, 4 minus 4 J minus K. So kita kena cari dia punya magnitude. So magnitude dia adalah square root of 1 plus 16 plus 1, which is square root of 18. Okay, kalau awak tekan calculator untuk ni, so 6, 18 ni adalah square root sama dengan square root 9 darab square root 2. So dia adalah 3 set 2 macam tu.
So ada tak jawapan 3 set 2 kita? Ada eh jawapan dia. Okey, seterusnya kita tengok vektor OP dengan OQ mengantuk kan petang-petang ni. Find the magnitude of OP cross OQ sama. Kita nak buat sebelum cari magnitude kita nak cari hasil cross dia dulu. So hasil cross dia adalah I J K 2 negative 1 1 1 negative 3 negative 5. Okay, so bila kita crosskan dia, okay, buatlah sama-sama. Kita dapat 5 plus 3 I minus negative 10 minus 1 J negative 6 plus 1 K. So kita ada 8I tolak 11J. Kenapa kak? J tolak 5 K. So kita nak magnitude eh. Magnitude je saja je bagi jawapan ni. Tapi sebenarnya kita nak dia punya magnitude positif kan. Okay, so bila magnitude kita kena buatlah square root of 64 plus berapa? 121 tambah 25. Dua ratus sepuluh. So square root 210. Okay, itu jawapan dia. Okay, last kali, last ke? Banyak lagi tak? Banyak lagi tak? Banyak dah. Okay, kita tengok. Vector AB. Coordinate of A. Banyak coordinate of B. Okay, so kita tahu nak dapatkan AB. Okay, ni kod ada yang lupa saya nak dapatkan AB. Kita kan buat AO. Dia start dengan A dan berakhir dengan B lah. Plus OB. Macam tu. So AO tak ada tapi kita ada coordinate of A. Coordinate of A ni maksudnya OA lah. So kita boleh dapatkan AO ni adalah negatif. OA dia adalah vektor yang sama sebab kita tukar kedudukan dia jadi negatif. Macam tu. Sebab itulah saya kata tadi kalau kita nak cari vektor kita nak cari vektor AB dia adalah OB minus OA. So AB kita ada 2, 1, negatif 3. OA kita negatif OA, negatif 1, negatif 2 dengan positif 1 plus OB kita. OB yang kita nak cari. So OB adalah AB plus OA. So 2 plus 1 is 3. 1 plus 2 is 3. Negative 3 minus 1 is negative 4. So jawapan dia 3, 3, negative 4. C. Okay. So very basic soalan ni. Okay. So given the vectors M and N are perpendicular to each other. Okay, sekali lagi, tak tahu berapa banyak kali dah kita jumpa soalan perpendicular ni. So, dia kata M dengan N are perpendicular to each other. Maksudnya, bila kita dotkan between M dengan N, 2 lambda 1 dot 1, 2, 3, we will get 0. So, 2 plus 2 lambda plus 3 is equals to 0. So 2 lambda is equals to negative 5. So lambda is equals to negative 5 over 2. Okay, very easy. Which of the following statement is true if vectors P and Q are collinear? So collinear ni maksudnya dia berada pada satu garisan yang samalah collinear. Contoh. P. Vektor P ke sana juga. Vektor Q pun ke sana juga. Okay. Tapi dia punya nilai tak kisah. Magnitude dia tak kisah. Yang penting dia mesti selari lah. So dia tak kisah magnitude. So kalau nak kena sama magnitude ni tak payahlah. R on the same line tak semestinya juga. Sebab dia collinear dia boleh berada kat sini boleh. Macam dekat sini pun boleh. Dia mesti selari.
The direction of cosine of one are negative of the other pun tidak sebab dia adalah selari. So, dia punya direction of cosine sepatutnya sama sahaja. So, yang betul adalah yang A ni, vector P and Q are parallel to the same line irrespective of the magnitude and direction. So, ini adalah maksud kolinear sebenarnya. Okay. Okay, last three question. Given two vectors P and Q with magnitude set 3 and 4 respectively and P dot Q is equal to 2 and set 3. Okay, bila dia bagi ayat macam ni, ni adalah perangkap sebenarnya. Dia cuma nak cakap dekat kita magnitude P is equal to set 3 dan magnitude Q is equal to 4. Dan dia bagi kat kita P dot Q which is 2 set 3. Define the angle between P and Q. So, kita boleh gunalah kita punya dot product. P dot Q is equal to magnitude P, magnitude Q, cos theta. So, 2 set 3 equals to set 3 dengan 4 cos theta. So just guna je calculator awak untuk kira what is the value of cos theta. 2 set 3 2 set 3 bahagi set 3. Okay, jawapan dia 0.5 shift cos answer 60 which is 60 darjah ataupun ni pi over 2 45 salah 5 darab 180 pi over 3 lah. So, jawapan dia D. 180 bagi 3 kan 60 darjah, so D jawapannya. Okay, seterusnya, the distance of the point from the origin. Ini point, point memang dia daripada origin. So, dia cuma nak suruh awak cari magnitude of OP. Daripada origin kepada point ni. So, magnitude dia adalah square root of 4 squared plus 5 squared plus 3 squared. Which is 16 plus 25 plus 9. So, the answer is square root 50. Tak ada square root 50, jangan risau. Dia sebenarnya square root 4 darab 25 darab 2. Set 25 darab set 2. So 5 set 2 jawapan dia C. Okay, dan we medium. Saya nak tanya kalau soalan distance of point, kita kena buat magnitude dia eh? Sebabnya dia ni katalah ni point P kan. So dia nak distance daripada origin. So maksudnya yes, magnitude dia lah. Okay, kalau dia kata distance between A dengan B, point A dengan point B, so awak cari dia punya direction vector dulu daripada A ke B and then cari dia punya magnitude lah. Macam tu. Betul-betul. Dan distance tu maksudnya panjang dia lah. Panjang dia tu nilai dia punya magnitude. Okay, thank you for asking. And last kali, find the unit vector in the direction of the vector I negative 2, negative 3. So unit vector kita kena bahagi dengan dia punya magnitude. So magnitude untuk vector kita ni adalah 1 plus 4 plus 9 which is square root 14. So betul, semua pun bahagi dengan square root 14 kakak. Ditumpah. Okay. So jawapan dia yang vektor tersebut lah. I minus 2 minus 3. I minus 2 minus 3 minus 2 minus 3 ni salah. Itu semua positif salah. So inilah I minus 2 minus 3. Jawapan dia A, in the direction. So tak boleh terbalik sebab kalau yang A tu dia ke sini, sama macam ini. Tapi kalau yang B ni dia ke sini. So lain walaupun dia parallel.
Okay, so itu sahaja saya rasa untuk topik 5 ni. Kadif kata ada soalan yang nak tanya topik 5. Tak ada, madam. Tadi yang saya salah tu, madam dah explain. Oh, okay. Okay, so itu sahajalah. Boleh tengok yang part 1 saya masukkan dalam YouTube. Dan part B ni, kejap lagi bila dia dah release saya akan